Taman-taman laut Malaysia, kaya dengan kepelbagaian biodiversiti marin, menjadikannya antara yang terbaik di dunia. Aneka hidupan marin yang berwarna-warni menggamit kehadiran pelancong ke sini. Kawasan taman laut juga adalah tempat perlindungan dan pembiakan lebih 3,000 spesies hidupan marin serta pusat pemuliharaan terumbu karang. Ancaman daripada manusia dan semula jadi menjejaskan ekosistem terumbu karang yang berperanan menyerap karbon dioksida serta membekalkan oksigen kepada hidupan marin yang lain. Marilah kita bersama menjaga taman-taman laut di Malaysia. Taman Laut, Hazanah Negara.